Terdapat kes majikan tidak membayar gaji pekerja yang dikuarantin semasa tempoh PKP dan PKPD secara pentadbiran. Bagaimanapun, Timbalan Menteri Sumber Manusia Awang Hashim berkata kes tersebut hanya sedikit. Pihaknya melalui Jabatan Tenaga Kerja telah mengadakan perbincangan bersama pekerja dan majikan terbabit. Saya nasihat kepada majikan ketika ini supaya kita kena berbincang dengan pihak kerajaan kalau betul-betul ada masalah, dan kita kalau boleh kita nasihatkan supaya jangan ambil kesempatan daripada COVID yang diisytiharkan oleh kerajaan ini, sebab ini adalah nyawa musuh yang kita tidak nampak. Dalam masa sama, insentif penjana dan sistem insurans pekerjaan dapat membantu pekerja dan majikan terlibat. Beliau bercakap kepada pemberita selepas majlis penyampaian bantuan seluruh masjid di Parlimen Pendang. Di bawah Akta 342, Pencegahan dan Pengawalan Penyakit Berjangkit 1988, tindakan boleh diambil terhadap syarikat atau majikan yang membuang pekerja semasa tempoh PKP.